Hukum doktor meninggalkan solat maghrib kerana ketika itu situasi pesakit sedang bertarung nyawa. Baik. Doktor Messi pekerja kecemasan dan sebagainya. Adakah boleh mereka belum lagi tunaikan sembahyang kerana sedang menyelamatkan nyawa seseorang? Jawabnya ya, dibenarkan pula. Yang tak boleh ialah perkara-perkara kecil yang tidak kritikal. Faham lagi? Sebab tu dalam bab ini, dalam mazhab lain, tengah pakar-pakar bedah sedang membedah orang, mereka dibenarkan jamak. Dalam mazhab Syafi'i bukan jamak. Teruskan bedah, walaupun sampai habis solat, lepas selesai bedah, baru solat. Walaupun di luar waktu. Kerana masuk dalam darurah menyelamatkan nyawa. Okey? Dia gitu. Itu dalam mazhab Syafi'i. Nampak? Tapi hendaklah perkara-perkara yang berkait dengan nyawa ataupun benda-benda major, bukan minor, benda major yang jika dibiarkan boleh menyebabkan kehilangan anggota badan, kecacatan, buta dan sebagainya. Sama dengan bomba, boleh terus padam lagi dah, walaupun nak habis dah maghrib, dia kena padam lagi habis waktu kerana menyelamatkan harta, kerana rumah terbakar. Faham lagi? Kalau tayar buruk terbakar tak boleh, ya? Kena semayang dulu. Macam benda minor tak boleh lah. Contohnya, rawatan jerawat. Faham tak lagi? Merawat jerawat muka pesakit. Lepas tu tinggal solat. Tak boleh. Faham? Yang boleh meja pun tak meja. Benda besar. Seperti pembedahan jantung. Tengah belah jantung, dia sebelah jantung dijaga siap dalam 3 jam. Mereka sudah semayang asal. Faham tak lagi? Semayang asal sudah semayang awal. Pukul 4 semayang dah. Jadi bermula pembedahan pukul 4 suku, dijaga habis pukul 7 suku, dapat solat maghrib. Faham lagi? Tiba-tiba berlarutan kan ada masalah, sehingga meninggalkan solat maghrib, dibenarkan. Faham? Jadi habis selesai pembedahan, mereka qadha sembahyang maghrib. Harus. Kenapa? Kerana jika tinggal jatuh tu di sembahyang dulu, mari sini kaki mati orang. Faham lagi? Kenapa? Kerana tengah buka jatuh orang. Jadi dengan Messi, dengan doktor, tinggal-tinggal sekejap dah. Pergi mayang sekejap dah. Mari tengok jatuh tak ada. Tengok buah katil, bang kucing. Nampak tau. Kejur pas kalau ibar. Jatuh dah ingat ke? Pada ikan air. Ini kena jaga baik. Kena faham. Tapi benda-benda kecil tak boleh. Tak boleh. Faham? Sebab tu orang tengah semayang. Dalam kitab Yas'alu Nakafiddin, tengah semayang, Dr. Ahmad Syarbasi, orang Mesir, di karang kitab ni, soal jawab agama. Tengah semayang boleh selamatkan orang jika melibatkan nyawa orang. Faham lagi?